Halo sayang. Hai, tengah lunch? Iya. Seorang? Seorang aja. You udah lunch lah? Iya, baru lepas. Anyway, I call bananya. Are you still on? Bali? Bukan you kata itu... Apa ni resort yang you nak duduk tu, yang you suka sangat tu? Dah full book kan? Dia orang baru email. Date yang kita minta tu available balik. Iya ke? Hari tu dandan masa kita minta tu dia cakap apa? Dia cakap susah nak adjust kan? Ada pula dah? Well, I kasi tahu situasi kita. Dia orang faham. Ya ke? Okay. Nah, kalau macam tu, you book je lah. Dah pun. So, you tolong check flight ya. Amboi. Laju. Okay. Kalau macam tu, sekejap lagi I terus book. Great. See you tonight, sayang. Okay, see you too, baby. I love you. I love you too. Nak tanya you. Kawan you yang kerja dekat flight tu masih lagi kerja kat sana? Yup. Why? Okey macam ni, I nak dua tiket flight nak pergi ke Bali and then I nak staff price. Boleh? Boleh. Nanti I tanya. I rasa I nak makan. So you lapar tak? Boleh order sekali? Tak, I kenyang lagi. I makan banyak tadi masa breakfast. Oh, I order untuk I je. Tina! You puan? Fish and chip, please. Itu je? Okay. Thank you. Okay. I ada something. Untuk I? My gift for you. Okay, thank you. You okay tak? Ada. Ada. No, I nak bagi tahu you something dan I dah fikir masa-masa dah. This is the perfect time. Kalau kita nak break up. Hai, Yang. Hai. Tengah lunch, eh? Dengan Johan. Hei. Hei, Jo. Hei, Paul. Apa khabar? Jangan penting kau esok, futsal. Apa pula penting futsal? Kau tu tak faham aku tengah kerja tau. Kau ni kerja. Abang kau tak kerja? Cakap orang, you pun sama. Jo, aku dah tengok video J yang kau buat tu. Jangan okey? Cun, cantik. Aku suka tu. Aku mesti buat yang terbaik punya untuk kau, Paul. Thank you, my friend. Nanti bawa bini kau datang rumah makan. Yang? Tidak. Yang? Yang, ya. Jay tadi dia cakap dia ada batuk-batuk. So, on the way nanti I ambil dia lah pergi klinik sekejap. Okay, Yang. See you at home. Bye. Okay, you rasa bila Sarah dan Saiful akan tahu pasal kita ni? Kenapa, Leah? Dulu masa I selalu tanya you pasal ni, you keep reminding me. You cakap dengan I jangan fikir dalam-dalam sangat. So now what? Kan dulu. Sekarang? Why? You dah tak sayang I? Of course I sayang you, Alia. Then, you expect apa? Kalau I jawab soalan tu, dia akan bawa kita ke mana? Cakap dengan I. Dia
bawa kita ke sesuatu. Sesuatu. Apa? Oh, you nak suggest kita apa? Okey, macam ni. Alia, let me explain this, okay? I faham situasi kita sekarang ni. Makin lama makin teruk tau. Makin lama makin complicated. I faham situasi you. You takkan tinggalkan Saiful sebab je. Ya. And you pun takkan tinggalkan Sarah tu. Sebab family Sarah tu banyak bagi hutang dekat you. So now what? Sarah dah tahu. No. Oh no. Dia tak tahu. Saya harap dia tak tahulah. Alia. Okey Alia, you percayakan I kan? You percayakan I dan you tahu I sayangkan you sangat-sangat kan? Johan, you tahu kan? I sayang you macam mana? I sayang you sangat. That's why I buat keputusan ni. Ini masa yang tepat. Kita patut break up. Okey. No. Johan, please. Look at me. Johan, tengok I. Why? Sarah. Dia bagi tahu I yang dia tak ada perannya dah. You pun tahu kan bila dah ada baby ni, benda ni confirm akan jadi lagi rumit, jadi lagi complicated. Kan? I tak nak benda ni jadi. Dan benda ni dah mess up dah pun sebenarnya. Berapa kali kita nak kantor, you pun tahu kan? Ni, mertua I tu. Dia dah mula syak buka dekat I tau. You nak ada baby sana. Sebab tu you nak quit. You don't talk about mess up lah, Johan. Don't ever dare talk about mess up. Even kita pernah try kot masa I pregnant kan, Jay. Ada you cakap pasal mess up? No. Sebab you fikirkan diri you je. So, saya tak tahu. I don't know. Saya tak tahu. This is so Johan. Bila ada masalah, you bukan nak handle pun. You just walk away. Alia, this is unfair. You tahu tak? Tak adil. Tak adil apa? You yang nak lari dari semua ni kan? Why? Alia, 7 tahun Alia. 7 tahun aku tunggu saat ini tau. So bila kali pertama saya dapat tahu yang Sarah finally mengandung, of course, saya happy gila tau. Saya jadi over excited dan saya rasa dunia ini macam saya punya. Saya janji macam-macam tau dengan dia. Saya nak jaga baby itu, saya nak besarkan baby itu dengan sempurna. You know what? I just want to be a perfect dad. That's all. Pregnant. And that's why you nak break up. Yelah kan? Sebab ayah yang curang takkan dapat jadi ayah yang sempurna. Okay, I get it, Johan. I am horrible mother. I tak cakap macam tu. You maksudkan macam tu. You memang maksudkan macam tu, Johan. Tak. Alia, I cuma fikir pasal kita. Hello. You hanya fikir pasal diri you. You tak pernah fikir pasal I pun, Johan. Alia, pelan sikit ni kedai ni. Kenapa? Kafe. Okey. Alia, benda ni bukan kali pertama tau. Kita pernah pun jadi macam ni. Kita pernah break up pun. Dan apa jadi? Bila lama kita bersatu balik kan? Macam aku cakap, kita ni umpama magnet. Tak boleh pisah.
So now what? You nak cakap kita akan get back together? Tentang tu saya tak pasti, tapi you pun pernah cakap dulu kan, we are destroying each other, Alia. Dulu lain, Johan. Sekarang dah lain. Apa yang lainnya dulu sekarang? Everything. Saya tak faham apa yang lainnya. You akan faham. Tu. Envelope tu. Saya memang nak bagi you hari ini. Apa tu? Our future. Saya tak faham. You break my heart, Johan. Alia, I'm sorry, Alia. Sorry. Kalaulah sorry itu bermakna, kan? So, this is the end, I guess. Alia, maksud. Thank you.